Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wan zakat sejumlah hampir 6000 ringgit diserahkan oleh koperasi Ikatan Teluk Mewah ITM Berhad semasa majlis khatam al-Quran anjuran koperasi berkenaan. Majlis adalah antara acara sambutan ulang tahunnya ke-15 tahun. Majlis khatam al-Quran diadakan di Masjid Hasanah Bolkia, Kampung Mentiri. Bacaan Surah Al-Fatihah dipimpin oleh yang berhormat Pihin Udana Khatib, Datu Peduka Sri Setia Ustaz Haji Awang Badarudin, Bin Pengarah Datu Peduka Haji Awang Usman, Menteri Hal Ehwal Ugama. 32 orang terdiri daripada Ahli Lembaga Koperasi, Ahli Jawatan Kuasa ITM dan Jamaah Masjid Hasanabul Kiah Kampung Mentiri menyertai Majlis Khatam. Pada majlis tersebut Menteri Hal Ehwal Ugama menerima zakat yang diserahkan oleh Awang Haji Hambali bin Awang Tengah Pengerusi Lembaga Pengarah ITM juga diselajurkan penyerahan wakaf bagi kegunaan masjid berkenaan. pada majlis itu juga 49 orang anak yatim berumur 12 tahun ke bawah yang tinggal di kawasan Kampung Mentiri kawasan 1 dan 2 perpindahan Kampung Mentiri menerima sumbangan. Awal Muhammad Daniel Hishamuddin bin Aming muncul sebagai juara pertandingan Bintang Kecil 2021 yang dianjurkan oleh Jabatan Radio Television Brunei. Pertandingan kali ke-41 itu berlangsung di Kementerian Kebudayaan, Belia dan Sukan. Seramai 10 peserta bersaing dalam pertandingan peringkat akhir pertandingan Bintang Kecil 2021 yang merupakan platform bagi mencungkil serta mengasah bakat kanak-kanak yang berumur antara 6 hingga 12 tahun dalam bidang nyanyian. Hadiah disampaikan oleh Dayang Haja Nor Asyikin binti Haji Johari setiusa tetap kemasyarakatan dan kebudayaan di Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. Juara menerima wang tunai sebanyak RM1,500, trofi dan sijil penyertaan. Sementara naib juara disandang oleh Awangku Muhammad Farish Adrian Al-Kushairi bin Pengiran Indrajaya dan Awang Muhammad Khairin Darwisi bin Hazman di tempat ketiga di samping memenangi persiapan persembahan terbaik. Saya berasa nervous pasal lagu ini amat mencabar, tapi berkat sokongan ibu bapa saya dan latihan yang dijalani, saya dapat membawa lagu ini kepada orang ramai. Yang penting waktu uh, latihan, nyanyiannya pandai menyelesaikan masa uh, untuk ia mengasuh lagi bakatnya tu atau ia boleh bertanya arah kawannya melalui radio dia boleh mengenukan lagi mana yang patut dia mas tambah mana yang kurang Enam kes aktif COVID-19 masih mendapatkan rawatan di Pusat Pengasingan Kebangsaan Kementerian Kesihatan dalam siaran akhbarnya mengenai perkembangan terkini situasi jangkitan COVID-19 di negara Brunei Darussalam memaklumkan tiada kes jangkitan baharu dicatatkan kemarin. Sementara itu jumlah keseluruhan kes 236 dengan kes sembuh 227. Kes terakhir jangkitan tempatan COVID-19 dilaporkan pada 6 Mei 2020 manakala jumlah kes import sejak kes jangkitan terakhir tempatan dilaporkan sebanyak 95 kes. 499 orang sedang menjalani pengasingan diri mandatori, 18476 orang menamatkan pengasingan diri mandatori sejak Mac 2020. Manakala 518 ujian virus SARS-CoV-2 telah dilaksanakan menjadikan jumlah keseluruhan ujian makmal yang dijalankan sejak Januari 2020 kepada 124,787 ujian. Maklumat lanjut dan perkembangan terkini, layari laman sesawang Kementerian Kesihatan dan talian kesihatan 148. seramai 217 orang kelainan upaya pendengaran berdaftar di bawah Persatuan Orang Kurang Pendengaran Kebangsaan Brunei Darussalam OKP setakat ini. OKP ditubuhkan pada 13 Jun 2010 bagi mengkaji maklumat statistik orang kurang pendengaran di negara Brunei Darussalam dan juga mengkaji keperluan warga OKP dalam mendapatkan pekerjaan semasa acara sambutan Hari Raya Aidilfitri bersama ahli-ahli OKP Pengiran Haji Nora Halim bin Pengiran Haji Rahman yang Dipertua Persatuan berkata misi Persatuan tersebut adalah untuk menjadi Persatuan yang memberi suara kepada keperluan warga OKP di negara ini. Kata ni yang kami buat sebeah since dari bulan Disember tahun lepas banyaknya uh, anak anak kami ini ada yang belum lagi pandai bahasa isyarat. Ah uh, itu yang akan kami anula, yang akan kami uh, usahakanlah macam mana cara akan kami mendekati bis ini, ya. Kerana ada kadang-kadang ibu bapa ni uh, tertutup ah inda inda mak anak-anak OKP pendengaran ni uh, ke arah anulah khasnya untuk persetuan uh, OKP okay, inilah. Dr. Hajah Norbayah binti Haji Syahminan, penasihat persatuan OKP mengongsikan mengenai keluhan di kalangan warga OKP di mana sebahagian daripada mereka tidak mendapatkan peluang pendidikan yang mencukupi dan mendapatkan pekerjaan untuk mendapatkan taraf kehidupan yang lebih baik disebabkan batasan komunikasi yang terhad banyak future activity masa depan ini. Satunya melatih orang-orang masalah pendengaran ini untuk menjadi tenaga pengajar. Untuk mengajar bahasa isyarat. Yang mana bis dia sudah siap beginner stage. InsyaAllah akan disambung intermediate stage. So mintalah kerjasama daripada ibu bapa keluarga besdia untuk mengantar ke pusat belia ataupun ke tempat persatuan orang kurang pendengaran agar mereka dapat mengikuti kursus yang akan dikendalikan yang mana untuk orang masalah pendengaran ianya percuma dalam pada itu insan-insan istimewa dalam persatuan kanak-kanak cacat kaca daerah Tutong turut sama diceriakan semasa sambutan hari raya Aidilfitri Acara berlangsung di Persatuan Berkenaan di Kampung Pancur Dulit. Hadir Awang Haji Abdul Alim, bin Awang Haji Osman, pengarah urusan kaca. Sambutan Hari Raya Aidilfitri ini diadakan bagi mengeratkan selatu rahim bersama dengan insan-insan istimewa di pusat berkenaan bersama dengan ibu bapa serta penjaga mereka. Acara diselajurkan dengan peraduan mawarna dan sambutan hari jadi bagi insan-insan istimewa di pusat berkenaan. Pelbagai jenis juadah dihidangkan dalam berkongsi kegembiraan di samping menunjukkan rasa pri hati dan kasih sayang kepada orang-orang kelainan upaya dalam menyambut Hari Raya Aidilfitri. Bulan Syawal merupakan bulan di mana umat Islam masih mengekalkan rutin ibadah di bulan Ramadan sebelum ini seperti berpuasa enam, sembahyang fardu berjemaah, membaca Al-Quran dan memperbanyakkan bertahmid dan bertasbih sebagai tanda bersyukur di samping membesarkan dan memuji Allah Subhanahu Wa Taala. Sehubungan itu, Persatuan Majlis Peniaga-Peniaga Wanita Brunei WBC mengadakan Majlis Bacaan Ratib Al-Atas dan Tahlil bersempena sambutan Hari Raya Aidilfitri. Majlis diadakan sebagai acara tahunan persatuan di samping memperolehi keberkatan dan kesyukuran menyambut Hari Raya Aidilfitri. Persatuan ditubuhkan 21 tahun lalu dengan ahli lebih 100 orang pada ketika ini. dalam pada itu amalan seperti membaca Al-Quran perlu terus diamalkan bukan sahaja di bulan Ramadan bahkan di bulan-bulan lain termasuk bulan syawal. Kita perlu menjaga amalan yang biasa dilakukan semasa bulan Ramadan sebelum ini iaitu seperti membaca Al-Quran, membaca ratib dan sebagainya serta dapat menjunjung hasrat ke bawah duli yang maha mulia untuk menjadikan negara Brunei Darussalam sebagai sebuah negara zikir. Dengan cara itu, amalan-amalan yang bertulisan itu nanti semoga Allah Subhanahu Taala terus menjauhkan negara raja dan rakyat negara kita terhindar dari segala penyakit lebih-lebih lagi semasa COVID-19. Mengakalkan aktiviti demikian adalah salah satu amalan ibadat yang dapat menjaga keamanan negara di bawah lindungan Allah Subhanahu Wa Taala.